Assalamualaikum dan selamat kembali ke NHA Channel. So hari ini saya akan review yang berbuka semalam punya daripada Busra Shop, iaitu makanan nasi Arab Mandi Rice bersama dengan Lamb Shank. So tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok review. Let's go. Okay, selamat kembali ke NHA Channel. Terima kasih kepada anda yang telah subscribe channel ini. So hari ini saya nak share berkaitan dengan nasi Arab ataupun lamb, sekali dengan lamb shank lah, daripada Busra Shop. So nanti saya akan letakkan nama Busra Shop, iaitu nasi Arab yang ada dekat Bintulu lah, dekat kawasan RPR Perumahan dekat Bintulu. Nanti saya akan letakkan info berkaitan dalam video ini. So tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok review. Let's go. Kita akan sungkir atau membuka puasa daripada Busra Shop nasi Arab Lamb Shank daripada Busra Shop. Okey, nampak tak dia punya texture basmati, ada lemon, ada lamb shank. So inilah, kita akan cuba nanti untuk food review. Okay, sampai di sini sahaja review nasi Arab Mandi Rice bersama Lamb Shank tadi. So anda boleh dapatkan di Food Panda untuk Bintulu punya, ataupun anda pergi sendiri, pergi ke kawasan perumahan. Inilah untuk mendapatkan juadah berbuka puasa anda. Okay, sampai di sini sahaja. Jangan lupa support NHA Channel, subscribe NHA Channel. Selanjutnya, kita jumpa lagi pada next video. Dan sudah tengokkan, subscribe lah. Assalamualaikum.